Kawinan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Juwairiyah. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkahwin dengan anak kepada ketua Bani Al-Mustalib, Juwairiyah binti Al-Haris radhiyallahu anhu, sekaligus menjadi sebab keislaman. Juwairiyah binti Al-Haris radhiyallahu anhu sekaligus menjadi sebab keislaman semua keluarga Bani Al-Mustalib. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, qalat falaqad utika bitazwijihi mi'u ahli al-bayt min Bani Al-Mustalib, qalat fama a'lamu imra'atan kanat a'zama barakatan ala qaumiha minha. Telah dibebaskan melalui perkahwinan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 100 keluarga Bani Al-Mustalib. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata lagi, aku tidak mengetahui mana-mana wanita yang lebih berkat terhadap kaumnya melebihi dia. Beliau terkenal sebagai isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kuat beribadah. Suatu hari baginda sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumah pada waktu pagi. Pada masa itu beliau berada di atas sejadahnya. Apabila baginda sallallahu alaihi wasallam pulang, beliau masih lagi berada di atas sejadahnya sedang berzikir. Lantas baginda sallallahu alaihi wasallam berkata, selepas aku meninggalkan engkau tadi, aku mengucapkan 4 kalimat sebanyak 3 kali. Sekiranya ditimbang dengan apa yang engkau ucapkan hari ini, nescaya lebih berat ucapan itu ialah subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Tu ucapan biasa kita baca lah. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.